First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been. Kau apa lah? Sekarang 1:30. Bro, tak siap lagi. Rekod pukul 8. Boleh tak? I'm the master of my CEO. Ooh, the master of my. Eh, berapa jam kau? Jam dia orang bagi kau time untuk buat. Pukul 7 petang malam sampai ni. Sekarang kau apa? Sekarang apa? Satu lebih kan? Haa, satu lebih. Oh. Jadi dia rekod ke 8. Rekod ke 8. Gila. Macam masuk rumah hantu. Alah, kau tak cakap kat aku ke? Kenapa?